Okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke kursus Production Planning and Control. Okey, uh, kali ni kita akan discuss uh, chapter 8 iaitu tajuknya Lean Production and Just in Time iaitu JIT. Okey, untuk a uh, kursus uh, untuk uh, chapter ni kita akan ada lima subtopik a uh, yang mana kita akan bincang Mengenai konsep Lean dan juga Just In Time, impact on capacity, the pull system, kanban system dan juga relation antara master scheduling dan juga Lean production. Okay. the concept of Lean production system and Just In Time. Okay, Just In Time uh, kita ada mention sebelum ni. Ini adalah sebenarnya adalah satu movement yang bermula di Jepun oleh satu syarikat company uh, syarikat kereta uh, iaitu Toyota Motor Company uh, as a response to the worldwide offices earlier in that decade. Okey, masa tu ada uh, crisis ekonomi uh, dan uh, syarikat ni Toyota telah memperkenalkan um satu konsep lah dipanggil just in time. Okey. Uh, just in time ni adalah evolution ataupun dia emerge daripada konsep yang asal dipanggil lean production. Okay. Lean production ni, um, kalau kita tengok sebelum ni, lean production, um, kita kata konsep ni adalah fokus kepada waste reduction. Okay. Jadi, uh, waste reduction, um, maksudnya waste yang ada dalam sesebuah operation ataupun production tu, kita akan Reduce, kita nak reduce, seboleh-bolehnya reduce untuk dapatkan, um, kita panggil lean production lah. Okay. Um, waste ni wujudnya sebab ada uncertainty dalam um, production ataupun operation. Aset, uncertainty ni boleh datang daripada market condition, quality problem dalam uh, production ataupun supplier problem, design changes, Mistake ataupun error dalam production, inaccurate database, workforce problem dan sebagainya lah. So, kita uncertainty ni benda ataupun condition yang kita tak, tak boleh nak control. So, even kita dah ada satu planning, tapi bila semua uncertainty ni wujud, jadi susah untuk kita control. Dan bila susah kita nak control, susah kita nak reduce dia punya waste. Jadi... Um, Agak suka untuk kita achieve lean production lah. Jadi um, bila ada uh, uncertainty ni, um, kita dalam masa yang sama kita nak um, control uncertainty, nak reduce um, uh, waste. Jadi akan bila macam tu wujud lagi masalah-masalah um, baru yang mana um, memberi impact juga kepada sesebuah operasi okay, contohnya, bila kita expedite activities um, contohnya kita nak benda tu on the spot akan ada cost increment dekat situ, contohnya um, mungkin normal order, contohnya kita nak beli barang normal order, kita dapat harga 100, tapi bila kita um, terpaksa order untuk dalam masa uh, tempoh yang singkat mungkin harganya akan bertambah Okey, contoh macam tu lah. And then, dari segi um, split production, lots causing um, excessive setups. Okey, maksudnya, um, bila ada uncertainty tadi, masalah mungkin quality problem. Okey, bila ada quality problem, kita terpaksa buat beberapa setup. Nak split production ke, nak buat um, workstation baru ke. Okey, jadi tu akan memerlukan setup machine tu akan bertambah. Yeah, excessive lah ataupun poor efficiency utilization measures cost by shortage. Okey, so shortage ni mungkin disebabkan oleh quality problem juga. Bila ada quality problem, um, production tak dapat meet ada uh, shortage. Uh, bila ada shortage akan ada um, isu lah dari segi efficiency dan juga um, utilization. Okey, and then juga masalah dari segi stock up condition jadi, um, for few new concept emerge to deal with the uncertainty, jadi bila ada berlaku masalah yang makin bertambah-bertambah ni um, um, operation tu um, memikirkan beberapa method, konsep yang baru untuk deal dengan uncertainty ni jadi um, ada beberapa contoh um, approach ataupun method yang diperkenalkan ataupun digunakan Um, untuk mengatasi uncertainty ataupun reduce waste okay. jadi konsep-konsep inilah yang telah mengarah kepada just in time ni okay. contohnya yang pertama um, uh, ada operasi yang memperkenalkan total quality management okay. total quality management ni adalah kita reduce waste of poor quality reduce need for buffer inventory just in case the quality was bad on some product Uh, yang kedua konsep participative management iaitu uh, lebih kepada keterlibatan involvement of employee ataupun workforce dalam setiap proses daripada awal operation daripada awal production sampai uh, complete uh, next adalah increase emphasis on preventive maintenance uh, dari segi maintenance kita control dari segi maintenance Preventif lah. Kan maintenance ada dua sama ada preventive ataupun um, kita panggil corrective lah. Okay. So kita lebih emphasis kepada preventive maintenance sebab kita nak um, kita ada regular check up, regular uh, maintenance untuk mengelakkan daripada berlakunya major breakdown. Okay. Sebab bila major breakdown dah jadi corrective maintenance so akan menyebabkan akan ada inker cost dekat situ dan juga masa. Okey. Uh, yang seterusnya adalah increase worker training. Ah uh, maksudnya kita um sesebuah operasi tu dia menekankan kepada training kepada worker. Okey untuk me, menjadikan worker tu lebih fleksibel. Maksudnya dia Seorang worker tak semestinya boleh buat satu benda sahaja, satu kerja sahaja. So, dia kena flexible. Dia boleh buat beberapa job. Sebab, uh, ni untuk cater problem, um, worker problem lah. Contohnya ada worker yang tiba-tiba uh, MC sakit ataupun berhenti kerja. So, kita ada, uh, operasi tu ada backup. Okay, backup worker untuk buat certain job dia tidak terlalu bergantung kepada seorang bekerja untuk sesuatu job. And then juga uh, bila training uh, kita improve dari segi training, worker tu juga akan boleh bekerja dengan lebih bagus dari segi uh, produce better quality produk dan juga improve dia punya worker uh, moral dia, disiplin dia, attitude dia. Okay, So apa impact um lean ataupun jit ni kepada capacity um okay. in lean production system where inventory is reduced the producer tends to have uh, to manage capacity requirements more in real time since they don't have the luxury of having stock capacity in the form of inventory Okay, kita kata inventory adalah um waste Okay, kita dah kita dah belajar inventory tu ada setengah operasi dia akan consider inventory itu sebagai waste jadi um, bila kita kata reduce waste adalah reduce inventory so bila reduce inventory maksudnya sesebuah operasi tu dia tak simpan stok yang banyak jadi apa impactnya kepada um, operation tu ataupun production tu dia lebih um, terpanggil real time lah maksudnya kalau um, demandnya adalah 10 unit so dia akan work on 10 unit dia tak ada buat lebih uh, in case ada problem tak, dia akan buat 10 unit dia akan reduce seminimum mungkin untuk akan uh, ada inventory ataupun lebihan capacity lah ok, tapi um, masalah kita kata ada mesti ada uncertainty, jadi uncertainty ni benda kita tak boleh control lah walaupun kita nak cuba control tapi that's why okay. so, kita kata kita tak boleh ada zero inventory tapi kita ada minimum inventory, maksudnya reduce Okay, since uh, there is little inventory to respond to those uncertain demand, it is important that there is buffer inventory available to produce product for that demand. Okay, maksudnya kita tak akan ada lebih inventory tapi kita akan ada buffer inventory. Maksudnya kita akan ada berapa persen, um, ada calculation ni untuk kita ada backup lah. Okay, inventory katalah um, demand 10 unit tapi mungkin kita produce 11 unit. Ada calculation ni untuk dapatkan buffer inventory tapi tak banyak okey sebab inventory itu adalah waste okey jadi um, operation tu dia kena carefully plan and should be recognized as one of the cost of having an effective just in time program okey next sub adalah the pool system okey Sebelum ni kita belajar MRP, MPS. Okey, itu adalah kita buat satu planning uh, based on customer demand so setiap operation setiap proses aktiviti tu dia ada lead time dia jadi kita dapat tahu ok untuk make customer demand macam ni kita ada lead time berapa lama ke 30 hari ke 7 hari ke 2 minggu ke ok so itu yang kita belajar sebelum ni dipanggil sebagai push system ok so dipanggil sebagai push system maksudnya material needs are calculated ahead of time ok And then, bila tak ada apa-apa perubahan pada planning ni, kita akan uh, deliver plan ni kepada production uh, dalam bentuk production order lah untuk production untuk jalankan job dia lah. Okay. Jadi, um, selalunya MRP ni akan ada time yang mana not effective. Selalunya because of problems or changes contohnya dari segi customer requirement. Tiba-tiba okay, kita dah plan, customer requirement berubah. Dari segi sama ada timing ataupun kuantiti lah. Spek dia berubah contohnya. Then akan ada changes. Walaupun kita dah plan untuk sebulan punya job, tapi tiba-tiba customer buat perubahan. Jadi nak cater dengan ni susahlah sebab kita dah buat satu plan yang ahead lah. Kita dah plan ahead. Uh, ataupun ada supplier delivery problems. Okey, Kita dah plan cantik dia punya MPS, MRP dia. Tiba-tiba supplier ada masalah tak boleh nak deliver pada uh, time yang diperlukan okay, jadi kita kena revise lagi plan tu and then uh, mungkin ada juga dari segi production problem, inilah yang saya cerita tadi dari segi productivity, absenteeism, part quality problem dan sebagainya okay, ini kekurangan ataupun um, disadvantage lah push system ni memang kalau dalam dalam teorinya kita nampak Bagus lah ada satu planning yang kita belajar sebelum ni. Kita buat planning, kita buat schedule, okay. Untuk dapatkan, untuk uh, kita komplitkan customer demand ni, kita ada planning dia. Okay, minggu ni buat berapa, minggu ni minggu depan buat berapa. Okay, tapi ada, inilah dia punya disadvantage dia. Okay. so untuk um, kita overcome the disadvantage of push system, that's why I diperkenalkan pull system. Okay. pull system was developed as an alternative to classical push MRP the underlying concept is to not pre-plan and generate schedules but instead to react to the final customer order or downstream operation needs and produce only what is needed to satisfy demand and then only when it is needed okay. konsep pull system ni adalah kita cuma produce kita tak buat satu plan yang um, plan ahead tadi tu tapi kita macam kita boleh kata di on the spot lah, okay? Produce only what is needed and when it is needed. Okay, apa yang diperlukan dan juga bila diperlukan. Essentially, this system is much the same as the basic reorder point system used for independent inventory. Okay, itulah. Jadi maksudnya kalau um, ada uncertainty tadi tu kita boleh react uh, real time on the spot. Okay, itulah. Uh, kenapa diperkenalkan pull system. Okey, jadi um, kita tengok satu situation yang mana um, kita saya nak tunjukkan erm um, disadvantage lah ataupun kekurangan apa yang kurangnya bila kita buat satu um, push system tadi. Okey, yang MRP MPS tadi tu. Okey, contohnya suppose the product of interest. Okey, um, boleh baca sendiri saya saya terjemahkan dalam bentuk um, pemahaman dia adalah kita ada satu operation untuk buat basikal. Okey, the bicycles are made in batches. Okey, satu batch basikal um, bila order datang satu batch kita produce 200 units of bicycle. Okey. And then basikal ni memerlukan salah satu komponennya adalah um, seat. Okay, bicycle seat. Okay, bicycle seat ni lot size dia adalah 300. Okay, so setiap, kali kita order, okay, ni adalah kita order yang dah siap lah. Condition dia kita order yang dah siap. Uh, lot size dia 300. Satu kali kita order, kuantitinya ni 300 dan lead time dia adalah 2 minggu, 2 weeks. Okay, untuk um, supplier deliver the parts. Okay, and then um, reorder point adalah 80. Maksudnya bila stok tu achieve 80, kita akan order baru. Okey, ini condition lah. dia lah. Jadi bicycle 200 units per batch and then kita fokus sekarang kepada bicycle seat. Okey, lot size dia bagi lead time to dan juga reorder point 80. Okey. Okey, untuk uh, first situation kita tengok uh, contohnya Okay, in this case, suppose we have an inventory of katalah kita dah ada um, stok seats tu, bicycle seats tu 290 unit ok, lepas tu kita dapat order bicycle uh, satu order, jadi bila bila orang order bicycle, kita maksudnya satu satu batch lah, jadi kita produce 200 unit of bicycle jadi um, kita memerlukan, uh, bila kita nak produce 200 bicycle, kita memerlukan 200 juga um, bicycle seats. Okay, jadi bila kita dah guna 200 ada balance lagi 90. Okay, ada balance lagi 90 unit. Um, okay, tak apa kita tengok ni lah. Kita tengok diagram ni senang. Okay. Jadi, originally kita ada 290 unit of seats, bicycle seats. So uh, lepas tu ada bicycle order bicycle order satu batch 200 jadi kita dah guna 200 jadi balance sekarang adalah 90 unit bicycle seat jadi 90 unit masih lagi belum achieve 80 iaitu safety stock dia jadi kita tak boleh order baru lagi okey kita akan keep di stock sampai akan ada masuk order baru lagi untuk basikal iaitu 200 unit jadi bila 200 unit itu tak cukup, kita baru kita akan order baru. Okey, ini okey sebab kita consider okey, uh, number of inventory dia tak banyak. Jadi cost of uh, inventory itu tak banyak tapi akan ada isu dari segi lead time. Okey, katalah contohnya bicycle ada masuk order 200 unit dan kita memerlukan um, 110 unit lagi untuk completekan tapi tak ada stok. Kita cuma ada RM90 Okay. jadi kita order kita order baru 300 unit tapi lead time nya adalah 2 minggu jadi 2 minggu kita kena ada waiting time sini untuk dapatkan bicycle seats untuk komplitkan uh, bicycle order lah 200 unit ok ini adalah satu disadvantage um, yang push system tadilah ok, okay next situation yang kedua Katalah kita assume kita ada inventory kurang daripada yang first situation tadi. Um, okay, katalah kita ada 270 uh, seats in inventory. Okay, 270. Sama juga uh, masuk order untuk basikal 200 unit. Jadi, kita dah guna seats ni sampai 200 uh, unit. Jadi, balance sekarang ada 70 ada 70 dia dah lower than the safety stock 80 jadi kita kena reorder betul so kita kena reorder kita reorder uh, stock untuk bicycle seats ni 300 unit kan sekali order so bila kita order 300 unit kita akan ada 370 unit dalam inventory ok jadi kalau masuk order baru basikal tak ada masalah lah terus boleh guna cuma masalahnya adalah besar sangat dia punya size dia lot size dia sekali ada 300 jadi kita akan ada waste dekat sini dari segi inventory cost sebab kita simpan stok yang sangat banyak okay. sebab kita tak tahu lagi bila order basikal tu akan masuk jadi selagi order basikal tu tak masuk mungkin sebulan, dua bulan ataupun setahun selagi itulah kita kena incur cost untuk inventory ni okay. so um, dekat sini lah uh, bila timbul masalah-masalah macam ni lah kita perkenalkan pool system okay, pool system ni dia tak akan ada macam ni lah dia tak akan ada large lot size macam ni lot size ni kita reduce seboleh-bolehnya kita akan reduce just apa yang diperlukan dan bila diperlukan sahaja ok so um, setakat ini dulu untuk kali ini um, kita sambung lagi untuk next subtopic ok terima kasih